empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be. Kepala office, Pavilion Team untuk 2024. Saya buat konten, tengoklah. Selamat Hari Raya 2024. Fitri, tengoklah aku buat konten ni. Kalau nak kuatir, boleh terpada dengan saya. Kami daripada Department Retail. Kami daripada Department Sales. Kami dari Department Operation. Saya dari Department Discount. Kami Team Host. Kami daripada Team Marketing dan Kreatif. Ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. Kita maaf saya batin. This is Stabilian Ola 2024.